Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda masih lagi terus setia bersama kami di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM FM bersama anda. Kita teruskan kembali aspirasi pada edisi hari Rabu. Kita akan mulakan terlebih dahulu bersama dalam rancangan Islam Itu Indah, dan juga alhamdulillah dapat kita kembali bersama di studio yang berbahagia Ustaz Bahru Joy untuk bersama-sama kita pada ketika ini. Kita ucapkan selamat datang dan Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Terima kasih. Alhamdulillah Saiman. Alhamdulillah kita bertemu lagi untuk meneruskan bicara wara kita pada kali ini dalam rancangan Islam Itu Indah. Baik, untuk para pendengar, kita akan bakal mengupas mengenai tajuk mengapa masih enggan memberi. Jadi itu yang akan bakal kita kongsikan bersama dengan para pendengar, dan anda juga boleh bersama-sama kami sebentar lagi di talian 03-6205-1500, 03-6205-1500, ataupun SMS ke 39111, dan juga boleh terus tinggalkan soalan anda di Facebook IKIM.FM. Baik Ustaz, kita ingin berikan bersama dengan Ustaz untuk kita mulakan sedikit bicara wara kita, sementara kita nantikan soalan-soalan yang akan bakal disalurkan oleh rakan-rakan kita di Facebook melalui talian telefon juga SMS sebentar lagi. Jadi untuk itu kita persilakan yang bagi Ustaz untuk mulakannya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang dihormati lagi dimuliakan Ustaz Irwan, seterusnya seluruh pendengar Radio IKIM yang didoakan. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha memberi. Yang Allah Subhanahu wa taala itu memberi pada setiap masa dan ketika. Allah Subhanahu wa taala memberi sebelum diminta. Allah Subhanahu wa taala memberi tanpa mengharapkan balasan, dan Allah memberi tanpa mengurang apa yang ada padanya. Allah bersifat Al-Ghani, Allah yang bersifat Al-Wahhab, dan Allah yang bersifat Ar-Razzaq. Mudah-mudahan apabila Allah Subhanahu wa taala memberi, kita sentiasa mengingati pemberiannya. Bukan itu sahaja, kita bersyukur kepada pemberian itu kepada kita, supaya dengannya kita tidak terkesima ataupun lupa dengan nikmat hingga kita melupakan pemberi nikmat. Dalam dua siri terdahulu kita sudah bincangkan soal memberi ini dalam tajuk-tajuk yang berbeza, ya. Saya masih ingat lagi, dan saya kira para pendengar pun masih ingat lagi, kita telah bincang jadilah tangan yang di atas. Kemudian pada minggu sebelum ini kita bincangkan jadilah pemurah dan tabah seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lagi di sekitar memberi. Artinya kita tidak jemu-jemu untuk mendapat ilmu, mendapat didikan, mendapat tarbiyah, ya, secara langsung ataupun tidak langsung, untuk kita memberi dalam kehidupan ini. Kerana kita sudah nampak dari segi ilmunya, ya, apa manfaatnya memberi pada diri kita dan pada masyarakat kita, dan apa mudaratnya apabila kita tidak memberi kepada diri kita dan juga pada masyarakat. Soalnya sekarang ialah berapa banyak input-input yang telah kita terima itu sudah kita amalkan. Kadang-kadang minta maaf, ya, akal kita, fikiran kita sudah tunduk dengan ilmu, tetapi hati kita masih liar. Hingga dengan itu hati kita masih belum akur, ya. Hingga dengan itu tidak ada lagi tindakan untuk kita memberi, ya. Kita sudah akui, ya, memberi itu nilai yang baik, tetapi belum lagi kita praktikkan dalam perbuatan kita, dalam tindakan kita. Kerana apa? Hati kita sebenarnya belum tunduk. Jadi pada pagi ini marilah kita tidak jemu-jemu bincangkan soal ini, supaya apabila kita berkali-kali, ya, secara istiqamah, mudah-mudahan akan luntur dan leburlah dinding hati kita yang kedekut itu, yang bakhil itu, supaya lepas ini insya-Allah saya terutamanya yang menyampaikan ini dan tuan-tuan yang berkongsi pada pagi ini dapat menjadi insan yang memberi. Jadi itulah saya pilih pada pagi ini tajuk, ya, mengapa masih enggan memberi. Mengapa kita masih enggan memberi? Ada 6 sebab, ya, menyebabkan kita ini enggan memberi. Sebab yang pertama ialah kita punya
persepsi ataupun keyakinan kita nun jauh di dalam hati kita bahawa memberi itu akan mengurangkan, menerima akan menambah, ya. Tetapi sudah kita berikan ilmu-ilmunya dalam siri-siri yang terdahulu atas janji Allah, ya, dan juga janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang memberi tidak akan mengurang, bahkan bertambah. Rujuk kembalilah, ya, 2 kuliah yang sebelum ini, iaitu tentang tajuk jadilah tangan yang di atas. Kita katakan metafora kita mengurangkan akan memberi ini, kalau dalam yang mudah dinampak, kadang-kadang ilmu ni kena ada metafora ataupun ada tamsilan mudah kita nampak. Bagi penanam sayur, dia tahu apabila dia meletakkan benih-benih di batas sayur itu, mula-mula ditanam, dia tumbuh banyak, perlu dibuang sedikit-sedikit benih itu supaya jangan tumbuh semua. Bila tumbuh semua, sayur itu akan kecil, sayur itu tidak akan kata menjadi sayur yang segar. Tapi kita kena buang sikit-sikit, biarkan beberapa saja yang tumbuh, kerana ini akan memberi ruang dan peluang untuk dia tumbuh lebih besar dan lebih segar lagi, ya. Begitulah harta kita, ya. Maka kita kena bersihkan harta itu dengan zakat, dengan sedekah, dengan hibah dan wakaf. InsyaAllah apabila harta itu bersih, dia akan mengundang lagi banyak harta, ya. Artinya memberi insyaAllah akan menambah. Saya selalu memetik kata-kata hukama dalam soal ini, dan kita ulang lagi apa yang dikatakan oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan, harta kamu apa yang dibelanjakan di jalan Allah. Harta kita ialah apa yang kita belanjakan di jalan Allah, ya. Harta yang masih dalam simpanan kita, belum lagi kita belanjakan ke jalan Allah, hakikatnya kita sebagai penjaga saja, ya, penjaga saja harta itu. Jadi insya-Allah artinya apabila kita memberi kepada orang lain. Kita memberi kepada orang lain artinya kita memberi kepada diri kita sendiri. Sekali lagi saya tegaskan, ya, memberi kepada orang lain berarti memberi kepada diri sendiri. Jadi sekiranya adalah, ya, dalam hati kita nanti, dalam praktiknya dalam kehidupan kita, kalau aku bagi ini nanti mengurang nanti, ya, makanan ke, duit ke dan sebagainya. Kenangkanlah pesan ini, bahawa memberi tidak akan mengurangkan, bahkan akan menambah. Subhanallah, bagaimana lagi satu datang tambahan apabila kita memberi. Saya dah katakan dalam mencari rezeki, khususnya mencari harta, ya, mencari pendapatan dan sebagainya ini, memberi akan menyebabkan kita lebih dinamik dan lebih produktif untuk apa? Untuk berusaha. Kerana kita tidak akan boleh memberi kalau kita tidak memiliki. Mana mungkin kita memiliki kalau kita tidak mencari. Jadi dalam konsep ini ada 3M: mencari, memiliki dan memberi. Oleh kerana kita nak memberi banyak, kita kerana memiliki banyak, dan untuk memiliki banyak kita kena mencari banyak, ya. Jadi artinya apabila kita jadikan dorongan kita, menjadikan niat kita untuk memberi, maka banyak lagi yang Allah Subhanahu Wa Taala akan kurniakan kepada kita, kerana kita nak memiliki, dan untuk memiliki kita mencari. Sebab itu selalu dikatakan oleh para ustaz kita, para asatizah kita, rezeki ini Allah Subhanahu Wa Taala berikan berdasarkan tanggungjawab, ya. Lebih banyak kita bertanggungjawab, lebih tinggi rasa tanggungjawab kita, lebih banyak rezeki yang Allah berikan kepada kita. Jadi bertanggungjawab tu apa? Bertanggungjawab tu untuk memberilah, ya, kepada diri kita, kepada keluarga kita dan kepada masyarakat. Sebab itu kalau kita lihat ramai ahli-ahli perniagaan yang menjadikan dorongan untuk membayar zakat itu sebagai motivasi ataupun sebagai niat awal mereka berniaga. Jadi mereka berniaga supaya sampai ke peringkat mereka boleh mengeluarkan zakat. Dan untuk sampai mengeluarkan zakat, tentulah perniagaan itu perniagaan yang cukup haul dan nisabnya, yang maksudnya perniagaan itu mestilah perniagaan yang maju, ya. Jadi itu satu dorongan, ya. Jadi memberi, kenapa kita enggan memberi itu akan mengurangkan. Yang kedua, anggapan orang ialah, ya, apabila kita orang yang menerima ni, kita beri, orang menerima tak pandai berterima kasih. Jadi apa kita melepaskan anjing yang tersepit, misalnya kata, bila kita bagi, haraplah orang tu tak balas pun tak apa, tapi janganlah sampai tidak berterima kasih, ya. Subhanallah. Sebab itu kita kadang-kadang apa kita memberi, ya, kita. Jadi ini juga satu halangan dalam kita nak memberi, kerana kita mengharapkan ucapan terima kasih.
perkara ini sebenarnya hal ini sudah disebut di dalam Al-Quran. Orang yang ikhlas itu tidak mengharapkan ucapan terima kasih, tetapi manusia ni dia ada rasa begitu ya. Jadi sebenarnya sudah dikaji, sudah diungkapkan oleh orang-orang yang bijaksana ya kita tentang sikap manusia, kebanyakan manusia ni, hingga mereka tiba kepada satu kesimpulan, sekiranya kita mengharap orang yang kita beri itu mengucapkan terima kasih, kita akan menjadi orang yang sakit jiwa, kerana umumnya manusia tidak pandai berterima kasih. Jadi di dunia ini rupanya setelah dikaji-kaji, umumnya manusia ini tak pandai berterima kasih. Jadi kalau kita beri, kita harap ucap terima kasih, kita duduk di planet yang salah lah. Bukan kita, kalau di planet bumi ni selagi kita beri, kita tidak akan dapat orang kata ucapan terima kasih. Mungkin kita akan dapat hanya segelintir orang yang pandai mengenang budi, tetapi kebanyakannya manusia ni tidak pandai mengenang budi, apatah lagi nak membalas. Sekadar mengucap ucapan terima kasih pun, itu pun sukar untuk kita dapat. Kalau begitu, apakah itu menjadi satu kekangan, satu halangan untuk kita memberi? Oh tidak. Kenapa Ustaz Irwan? Marilah sama-sama kita resapkan dalam hati pesan ini ya. Kerana kalau begitulah sikap kita, apabila kita tidak mendapat ucapan terima kasih, kita berhenti memberi, artinya waktu itu kita ada satu sikap yang itu ego ya, takabur. Kalau kita lihat sebagai perbandingan, Allah Subhanahu Wa Taala memberi begitu banyak nikmat-nikmatnya, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan, wa in ta'udu nikmatallah la tuhsuha. Kalau kita nak mengira nikmat-nikmat Allah, nescaya kita tidak akan dapat mengira. Tapi pada masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui sikap hamba-Nya. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan juga, dikatakan kalau kita sedikit, wa qalilun min ibadiyasy syakur, artinya sedikit sekali di kalangan hamba-Ku yang bersyukur ataupun berterima kasih. Lihat ya, Allah memberi banyak ya, sehingga tidak terkira, tetapi orang yang nak berterima kasih, manusia yang nak berterima kasih kepada Allah tu sedikit. Tetapi persoalannya sekarang, apakah Allah berhenti memberi? Allah tidak berhenti memberi. Subhanallah, Maha Suci Allah, Allah Maha Sayang kepada kita. Allah terus memberi walaupun ramai manusia tidak berterima kasih. Ini satu templakan kepada hati kita tadi ya. Kita memberi hanya sedikit. Dan kita mengharapkan ucapan terima kasih, dan bila orang tak ucap terima kasih, kita berhenti memberi ya. Kalau kita melihat ya, Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu banyak memberi, dan dia tahu manusia ni tak memberi, dia berterusan memberi, apatah lagi kita yang kerdil ini ya. Sebab itu kita merasakan bahawa selalunya kita memberi kepada A akan membalas. Itu orang kata simple pemikiran mudah kita lah. Saya bagi kepada Ustaz Irwan, nanti bila saya susah, Ustaz Irwan ingat ya, Ustaz Irwan mesti balas pada saya ya. Begitulah orang kata simple matematik pemikiran kita ya. Tetapi kerap terjadi dalam hidup, orang yang kita bantu tidak membalasnya, tetapi ada orang lain yang membantu. Jadi ada orang lain yang membantu. Kita buat baik kepada A, tetapi A tidak kenang jasa, A tidak ucap terima kasih, tapi B atau C atau Z nanti orang kata yang tidak ada dalam latar hidup kita. Orang putih kata out of the blue dia tiba-tiba dia datang untuk memberi. Siapa yang gerakkan dia memberi pada kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan kita berhenti memberi sekiranya kita berdepan dengan orang yang pernah kita berikan tetapi tidak pandai berucapkan terima kasih. Itu yang pertama. Dan yang ketiga, yang akhir sebelum kita berbincang ya Ustaz Irwan dengan para pendengar, ada orang jawab simple je Ustaz Irwan kenapa awak tak memberi, kenapa kita tak memberi? Kenapa? Tak ada apa-apa yang saya nak beri. Ini alasan yang selalu kita dengar ya. Tidak ada apa-apa hendak diberikan. Kalau begitulah, kita kena faham konsep rezeki dulu ya. Selalu orang kata, saya ni tidak ada rezeki, hari ni saya kuranglah rezeki saya, hari ni saya tak ada rezeki. Jadi kalau saya nak bagi, tunggulah rezeki saya lebat dulu Sekarang ni kalau rezeki saya kenapa dia rasa rezeki dia sempit? Kenapa dia rasa rezeki tu sedikit? Kenapa kita rasakan begitu? Rezeki kita sempit, rezeki kita sedikit, sebab pengertian kita tentang rezeki sempit
juga, ya. Pengertian kita. Kalau ditanya apa itu rezeki, rezeki itu duit, rezeki itu apa, harta dan sebagainya. Kalaulah itu pengertian kita tentang rezeki, wajarlah rezeki kita sempit. Tetapi mari kita luaskan rezeki dengan meluaskan pengertian kita terhadap rezeki. Subhanallah, dalam Islam rezeki itu ada yang maknawi sifatnya, ada yang zahir, ya. Kalau kita lihat yang maknawi itu banyak, ya, tenaga kita, ilmu kita, kata-kata yang baik, doa, senyuman, iman, dan ini semua rezeki, ya. Cuma kita yang selalu kita kata rezeki ni bonus, gaji, ya katakan untung dalam bentuk material. Subhanallah, sebab itu kalau kita katakan kita sentiasa ada untuk memberi. Kita sentiasa ada untuk memberi. Kalau kita tidak ada harta, kita ada kata-kata yang baik. Subhanallah, kalau kita jumpa orang, apa khabar, kita kata itu dah satu yang memberi rangsangan, memberi kegembiraan. Kalau kita tak boleh nak berkata-kata, orang kata berat mulut sangat, kita senyum, ya. Senyum tu pun satu sedekah, ya. Subhanallah. Kalau kita susah sangat nak bersuara, nak senyum, sekedar doa dalam hati, itu juga satu pemberian, ya. Hingga dikatakan doamu kepada doa saudaramu tanpa pengetahuannya, itulah doa yang paling makbul, ya, insya-Allah. Jadi subhanallah, di sinilah kita lihat ada kata-kata hukama. Saya tidak pasti apakah kata ini kata hukama ataupun hadis, tapi anggaplah ini kata-kata yang baik, ya. Allah cinta kepada orang yang pemurah, tetapi Allah lebih cinta orang miskin yang pemurah, ya. Allah cinta kepada orang yang bertaubat, Allah lebih cinta kepada orang muda yang bertaubat, Jadi artinya orang miskin yang pemurah ni macam mana, dia tak ada harta, tetapi mungkin pertama, pemurah tu soal hati. Hatinya akan bagi tenaga yang baik, kata-kata yang baik. Subhanallah, sekarang ni orang kata ruang dan peluang untuk kita memberi dalam bentuk tenaga ni terbuka dengan kejadian banjir ni, ya. Banjir menyebabkan bah besar ini, menyebabkan musibah. Pada masa yang sama ada hikmah dan ada tarbiyah. Antara tarbiyahnya ialah menguji, ya, sejauh mana kita boleh memberi. Jangan kata orang yang miskin, korporat, orang yang kaya saja yang boleh memberi beras, makanan, pakaian, buat rumah dan sebagainya. Si miskin juga boleh turut serta membantu mangsa bah ini dengan memberi tenaga. Kalau susah tenaga kita, sakit dan sebagainya, apa salahnya kalau kita berdoa untuk sahabat-sahabat kita, insya-Allah. Di sinilah yang kata setiap anggota badan kita, setiap ruas tulang kita ni, dalam hadis kata mesti ada sedekahnya, ya. Ucapan subhanallah kita, ucapan alhamdulillah kita, amal ma'ruf dan munkar, referlah kepada hadis soal ini, ya. Jadi subhanallah, kita tidak ada istilah yang boleh kita berikan pada diri kita bahawa tidak ada apa-apa yang hendak kita berikan. Jadi alasan ini tertolak jugalah, ya. Jadi mudah-mudahan dengan perbincangan kita pada pagi ini lembut hati kita sikit, terpujuk hati kita untuk memberi, walaupun kita rasa kita tidak mempunyai apa-apa, dan kita rasa mungkin pemberiannya akan mengurangkan, ataupun orang yang kita berikan tidak pandai mengucap terima kasih, insya-Allah. Saya pulangkan kepada Ustaz Irwan, insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada Ustaz Fahrul yang telah pun membuka bicara tentang tajuk kita pada kali ini, mengapa masih enggan memberi. Jadi untuk itu kita akan beri ruang pada anda sebentar lagi, pastinya di talian 03 6205 1500 ataupun SMS ke 39111 dan juga melalui Facebook IKIM FM. Sebentar lagi kita akan kembali bersama anda. Kita beras ketika, terus setia bersama kami di IKIM FM, pilihan utama anda. Saudara, kita masih lagi bersama untuk waktu ini dalam rancangan pertemuan kita pada kali ini, Islam itu Indah, bersama-sama kembali Ustaz Fahrul Joy yang telah membuka bicara mengenai tajuk kita, mengapa masih enggan memberi. Jadi untuk anda kita serahkan waktu ini. Jika ada sebarang pertanyaan secara langsung, boleh terus ke talian 03 6205 1500, 03 6205 1500, ataupun juga secara SMS ke 39111 dan di Facebook IKIM FM. Kita ingin mulakan dulu Ustaz bersama dengan rakan kita di Facebook seperti biasa, dengan namanya Pencari Hidayah. Katanya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Jadi apa perlu dilakukan sekiranya seseorang itu ditimpa musibah, tetapi ia dapati dan dah nampak nikmat kebaikan dari musibah lebih baik dari jangkaan, tetapi ia masih kesedihan mengingati musibah itu. Jadi bagaimana nak hilangkan kesedihan itu Ustaz? Ya, terima kasih Pencari Hidayah, ya. Musibah satu, ya.
hati kita ketika ditimpa musibah tu yang kedua. Jadi orang kata macam gigitan ular ya. Gigitan ular tu sekali dia bagi, tetapi bisa yang ada tu, itu yang patut kita lihat iaitu kesan pada musibah tu pada hati kita ya. Memanglah orang kata musibah ni pada tamparan yang pertama ya. Maksudnya masa kita kena tu dululah macam mana keadaan hati kita. Dan tadi pencari hidayah mengatakan bahawa dia dah nampak dah kebaikan dengan musibah tu datang. Ada dah nampak kebaikan-kebaikan, tetapi kita masih mengenangkan lagi apa ni perkara-perkara yang orang kata yang hilang daripada musibah tu ya. Kita dah nampak dengan musibah ni ada satu hikmah yang datang ataupun satu perkara yang baik datang yang tersirat, tetapi kita masih lagi kenang yang tersurat. Jadi di sini kita perlu muhasabah diri kita lah ya. Sebab itu saya selalu katakan orang yang baik akan sentiasa melihat kebaikan. Manakala orang yang minta maaf ya kurang baik, dia akan melihat kekurangan saja ataupun kejahatan ya. Jadi yang penting sekarang ni ialah ke arah mana kita nak fokuskan. Kita nak fokus kepada apa yang ada ataupun apa yang tidak ada. Selalunya dalam kehidupan kita ini untuk menjadi dapat hati kita untuk tenang, kita kena hitung kesyukuran kita, bukan kita hitung kesukaran kita. Artinya kita lihat yang datang ini yang lebih baik contohlah ya. Tetapi jangan kita kenang-kenangkan yang susah tu, yang di luar tu. Kalau kita kenangkan dia sudah berlaku satu, dan dia sudah berlaku dan tidak apa-apa yang kita boleh buat terhadapnya. Contohlah ya. Contoh ini mudah sekali disebut, tetapi kita kena jadikan contoh jugalah. Jadi katalah kita balik bangsa-bangsa banjir ni balik ke rumahnya dah tak ada. Kan. Jadi kemudian kita sedang berusaha dan sudah ada janji yang konkret daripada pihak-pihak tertentu untuk membina satu rumah baru dan sebagainya. Jadi kita nak fokus ke mana sekarang ni? Kalau kita fokus kepada rumah kita yang hilang, yang dah dibawa air bah tu sebagainya, sampai bila pun kita susah hati. Kita takkan boleh buat apa-apa lagi. Benda tu, perkara tu sudah berlalu. Orang kata menangis air mata darah pun dia tidak akan kembali. Tetapi kalau kita bersabar, insya-Allah pertama kita dapat pahala sabar. Satu. Yang kedua, kita sepatutnya kerunsingan, kesedihan kita tu sepatutnya kita jangan layan sangat. Memang, tapi kita tumpukan kepada usaha untuk membina rumah baru. Artinya kalau kita sedih berterusan, terus mengeluh dan sebagainya, semangat kita untuk membina rumah baru pun tak ada. Akhirnya kita ditimpa dua musibah. Satu, musibah perkara yang hilang, sudah hilang, dan perkara yang datang ataupun nikmat yang datang tu pun oleh kerana sikap kita tidak bersedia hilang juga. Jadi dua-dua hilang ya. Jadi manusia ni begini. Saya ingin cerita satu cerita yang saya tulis dalam buku saya, Anggut Geleng. Mudah saja cerita ni ya. Seorang budak sedang menangis. Bila ditanya kenapa awak menangis, kata saya telah hilang duit saya RM1. Dia hilang duit dia RM1. Jadi dia sedang menangis. Jadi pak cik tadi yang bertanya tadi kesian tengok budak, dia bagi RM1. Dia bagi RM1 lah menggantikan. Dia menangis lagi kuat. Orang kata kenapa menangis lebih kuat? Dia kata kalau saya tak hilang yang RM1 tadi, sekarang saya ada RM2. Jadi kita inilah manusia ya. Ini manusia, ketamakan yang tidak ada batasnya. Sama ada kita hilang ataupun kita dapat. Apabila kita miskin hati, kita dah hilang memang satu derita, yang dapat sikit pun kita menderita juga, kerana kita fikir kita nak dapat lebih banyak. Jadi cerita tadi simple saja ya. Subhanallah, pengalaman saya berdepan dengan organisasi-organisasi yang ini kita lihat dalam bentuk kelompok. Ini sifat manusia ya. Ada organisasi yang 8 tahun tidak pernah dibayar bonus. Ada organisasi yang dibayar bonus ya 8 bulan. 8 bulan bonus tu tinggi lah ya. Ada yang 8 tahun tak bayar bonus, dan ada bonus mendapat 8 bulan. Tapi anehnya sifat manusia ya Ustaz Irwan, ni bukan kita kata orang lain lah, kita sendiri juga. Yang dah 8 tahun tak terima bonus tu tentulah mengeluh, marah dan sebagainya. Tetapi yang anehnya yang 8 bulan dapat bonus 8 bulan ni pun mengeluh juga. Marah juga. Kita tanya kenapa marah dah dapat 8 bulan bonus? Orang lain dapat lebih banyak lagi daripada ini.
ini. Inilah manusia ya. Jadi mudah-mudahan ya kita orang kata kita benalah kekayaan hati ya. Kadang-kadang Ustaz Irwan yang melanda kita ini sebagai satu ujian. Kalau selalu kita kata ujian lah, ujian. Tetapi dia juga ujian pada diri kita ni, iman kita ni, kita ni di tahap mana? Di tahap mana? Kalau kita dengan tak datang ujian ini, kita tak tahu kita di tahap mana. Oh, rupa-rupanya kita masih lagi melihat yang dia kata apa yang kita tak ada dibanding melihat apa yang kita ada. Dulu subhanallah ada seorang cerita dalam Wali Allah, ini cerita dalam Ihya Ulumuddin. Tapi kita kata ini cerita lucu, tapi subhanallah dia ada kesan dia. Satu hari dia lalu dia satu bawah bangunan, tiba-tiba orang baling dia dengan orang campak dia dengan abu. Abu ya. Bila abu tu habislah, jadi putih lah, mata dia masuk abu dan sebagainya. Dia kata alhamdulillah. Orang kata kenapa sebut alhamdulillah? Kerana dia begitu dah mujur dengan abu. Kalau dengan bara api dia kata jadi mungkin ini kita kata kita hilang rumah tapi kita masih ada nyawa. Contoh kita lihat kita ada nyawa. Kita tengok anak beranak kita 7 orang semua ada lagi sebagainya. Kita ada kasih sayang antara kita dan sebagainya. Jadi dengan itu kita membesarkan nikmat yang sedikit. Ini yang dikatakan yang kata la in syakartum la azidannakum. Bila kita syukur dengan nikmat yang sedikit, Allah akan beri tambahan pada nikmat. InsyaAllah. Itulah yang saya katakan. Jangan lihat apa yang tidak ada, lihat dan kenang apa yang ada, insyaAllah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Baik, kita akan teruskan lagi waktu ini dan kita beri ruang untuk para pemanggil di talian 03-6205-1500. Jika ada soalan, boleh terus bersama-sama kami waktu ini untuk kita berikan ruang pada anda. 03-6205-1500. Siapa di talian? Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya Fatimah dari Johor. Silakan. Nak tanya Ustaz, apa beza antara beri, sedekah, wasiat dan hibah? Ya. Itu saja Cik ya. Okey, terima kasih. Ya. Subhanallah. Sebenarnya saya bukan orang yang arif Puan Fatimah terhadap term-term ataupun istilah-istilah yang terus sifatnya jelas dan dekat dengan syariat ya. Sedekah dengan hibah dan sebagainya ataupun wasiat ya. Subhanallah, wasiat, sedekah dan hibah ni kadang-kadang dekat sama saja ya. Kalau orang kata hibah ni apa? Hibah ni pemberian ya. Pemberian kita kepada anak kita, kepada ini pemberian juga. Sedekah juga satu juga pemberian. Dan hukumnya misal kata dalam sedekah ni hukumnya sunat. Misal kata hibah ni, misal kata hibah ni pemberian kita kepada keluarga kita ya, ataupun pada orang lain semasa kita hidup ya. Wasiat ini dia tidak, harta itu masih tertahan. Apabila kita mati barulah harta itu diberikan mengikut wasiat-wasiatnya Ustaz Irwan ya. Pada asal hukum wasiat ni wajib, tetapi kemudian dia disunatkan saja ya wasiat ni. Jadi saya kira Puan Fatimah rujuklah kepada mereka, dan insyaAllah dalam Radio Hakim ni ada orang-orang yang betul-betul ada authority untuk bincang apa bezanya antara tadi ya, sedekah, hibah dan wasiat. Saya kata ada persamaan antara hibah dengan sedekah tadi, tetapi wasiat ialah setelah, wasiat itu hanya dilaksanakan setelah kita mati ya. Itu kita dulu letakkan wasiat masa kita hidup belum lagi berjalan wasiat itu. Tetapi kalau sedekah dan juga hibah tadi itu kita buat semasa kita hidup ya, insyaallah. Alhamdulillah. Baik, kita kembali juga untuk waktu ini, dan jika ada lagi persoalan seterusnya kita beri ruang di talian 03-6205-1500. Dan siapa di talian kita waktu ini kita beri ruang untuk anda. Silakan. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, silakan. Okey, baik. Harap Encik Wan dan Ustaz sihat-sihat saja. InsyaAllah. Nak tanya satu persoalan. Dalam kita memberi, patut tak, wajar tak kita fikir adakah pemberian kita itu sampai ataupun tidak? Maksudnya kalau kita kata kita derma atau sedekah misalnya, kita dengan sesiapa sajalah, tapi kita ni tak ragu-ragu sampai tak kita punya sedekah ni. Kita hantar misalnya sumbangan kita kepada mangsa banjir, kita ragu-ragu. Maksudnya
Adakah dah banyak kita punya pemberian ni sampai ke tidak? Wallahualam, minta pencerahan daripada Ustaz. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih atas soalan yang memang sangat relevan. Sebab yang keempat, kenapa kita tidak memberi, tadi kita sebut 3 sebab yang keempat ialah bimbang dieksploitasi dan dimanipulasi oleh pihak-pihak lain yang berkepentingan. Jadi di sini ada 2 sudut. Sudut yang pertama ialah kita kena, orang kata, saya dengar apa yang dibuat oleh Islamic Relief, dia ada SOP sendiri dalam menerima bantuan dan memberi bantuan, agar bantuan itu memang barang yang diperlukan oleh mangsa banjir. Misal contohlah, ataupun orang lain dia perlukan, misal kata dia perlukan kain lampin, ataupun dia perlukan misal kata sekarang ni makanan yang boleh terus dimakan, kita jangan bagi beras, jangan beri kita pakaian, misal kata dia itu yang diperlukan. Ini ada SOP dia. Ataupun bantuan itu tepat kepada sasaran, ini perlukan kepada perancangan dan juga kebijaksanaan. Dia barang yang memang nak diberikan itu barang yang memang diperlukan. Yang kedua, tepat sasaran. Yang ketiga, tepat pada waktunya. Kadang-kadang orang kata kita bagi terlambat, sedangkan dia perlukan waktu ni sekarang mendesak, kritikal. Misalnya kata kita bagi seminggu lagi, itu pun tak menepati. Itu satu. Jadi dia perlukan kebijaksanaan, perancangan dan penelitian. Itu dimensi yang pertama. Dimensi yang kedua ialah ini yang saya ingin kongsikan. Ada hadis yang menceritakan seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bersedekah, dia memberilah sedekah. Kemudian dia tahu yang hari pertama dia beri sedekah tu, dia tersilap. Sedekah tu kepada orang yang berzina. Kemudian dia tanya Rasulullah. Kemudian hari yang lain dia memberi sedekah, dia terbagi kepada pencuri. Satu lagi tepat sasaran. Dan yang waktu yang lain dia bersedekah, dia terbagi kepada orang kaya. Jadi sepatutnya dia bagi pada orang yang baik, bukan penzina. Sepatutnya dia bagi kepada orang yang kata memerlukan, bukan pencuri. Sepatutnya dia bagi kepada orang miskin, bukan orang kaya. Tetapi sasaran sudah silap, sudah tersalah. Jadi dia tidak tahu macam mana nak membezakan. Apa komen dalam hadis ini yang kita baca, yang saya pun dengar waktu selepas solat subuh lah, sahabat-sahabat kita yang membaca hadis dan sebagainya. Rasulullah kata yang penzina itu tetap dapat pahala. Apa yang kita bagi sedekah kepada orang yang salah sasaran tadi, dia tak dapat sasaran. Bahkan itu boleh mentarbiah lagi, supaya orang yang berzina itu apabila dapat sedekah ataupun dapat hibah yang daripada kita, dia berhenti daripada perbuatan maksiatnya. Supaya yang pencuri itu dengan kejahatan-kejahatan tu, dengan sedekah kita, kadang-kadang oleh kerana dia terpaksa mencuri, tetapi dengan adanya bantuan kita, dia rasa insaf, dia terbantu, kemudian itu menjadi satu titik tolak untuknya berhenti mencuri kerana bantuan daripada kita tu. Begitu juga kepada orang kaya. Dah kaya dah, dia terima lagi sedekah. Ini satu mungkin satu tarbiyah juga, supaya dia dapat muhasabah dirinya, mengapa dia juga tidak memberi kalau ada orang lain yang memberi kepada dirinya. Ini mungkin satu templakan ataupun satu sindiran, yang dia boleh berfikir, kata ada orang yang lebih susah beri kepada aku, kenapa aku yang kaya ini tak ada. Ini mungkin di sebaliknya. Jadi subhanallah, kita jangan takut bahawa pemberian kita dieksploitasi dan juga dimanipulasi, yang tak sampai kepada sasaran ataupun dikata disabotaj oleh pihak ketiga dan sebagainya. Ini sebab pahala tetap berlaku insya-Allah, yang Allah nilai kan. Sebab kita ni begini Ustaz Irwan, siapalah kita untuk menilai hati budi orang, kita hanya nampak lahiriah, dan Islam menghukum soal lahiriah saja. Kita tengok orang tu memerlukan, kita tengok sekarang bantuan-bantuan ini, ada badan ini, ada badan ini, nombor akaun dia, ini nombor akaun dia. Kita pun dah check lah sikit, kita buatlah orang kata homework sikit. Oh, Islam yang ini, badan ini bagus, badan ini pun bagus, ada track record dan sebagainya, kita pun bagi. Manalah tahu kita nak sampai begitu detail, takut sampai tak beras yang saya bagi ini kepada orang, kita wallahu alam, kita hanya percaya secara lahiriah itu.
Soal keikhlasan, kejujuran di dalam hati itu pulangkan kepada Allah. Namun saya tidak menafikan tadi dimensi yang pertama, iaitu kena lebih bijak, kena lebih bijak, kena ada perancangan, kena ada SOP, yang mana kita harapkan kita memberi, bukan saja memberi atas keikhlasan, tetapi dengan kebijaksanaan dan perancangan, insya-Allah. Tapi sekiranya tersalah, kerana kita hanya berhak menghukum yang lahiriah saja, Allah Subhanahu Wa Taala akan tetap menilai itu sebagai satu pahala. Wallahu alam. Baik, kita beralih kembali bersama dengan rakan kita di Facebook, Ustaz Anita. Katanya, Ustaz, bila kita memberi, kadang-kadang ada bisikan dalam diri, bagusnya aku, hebatnya aku, dan macam-macam lagi, Ustaz. Jadi bagaimana nak buang rasa-rasa begini, Ustaz? Ya, itu selalu kita katakan, Puan Anita, kita buat baik bukan kerana kita sudah menjadi orang yang baik, tetapi kita buat baik kerana itulah usaha kita untuk menjadi orang yang baik. Artinya buat baik ni ialah memberi, ya. Bila kita memberi sebagai orang yang belum baik, dia datang tu, rasa bangga, rasa macam tadi hebat dan sebagainya, Ini kalau dalam syariat, dia istilah bangga hebat ni ujub. Ujub ni rasa ajaib dengan diri sendiri. Oh, bagus juga aku rupanya, bagus, baik juga aku rupanya. Kita dalam Islam tak boleh rasa baik. Bila kita rasa baik, itu kita tak baik lah, kita mesti rasa hina diri kepada Allah, rasa kita masih jauh lagi, kita kena ada rasa berdosa itu dengan Allah. Itu yang dikata rendah diri, dengan manusia dengan sederhana sajalah, Jadi balik kepada pertanyaan dia, bila kita buat satu kebaikan, kemudian datang godaan-godaan yang maksudkan ni, apa yang perlu kita buat waktu itu? Apa yang kita buat waktu itu ialah jangan berhenti memberi. Jangan berhenti memberi, tetapi sebaliknya mujahadahlah untuk menghilangkan rasa takabur tadi, rasa bangga tadi. Jadi syaitan kadang-kadang bijak, dia datang, apa kamu beri-beri, nanti kamu rasa takbur, jangan memberi. Kita pun stop memberi, sedangkan rasa takbur tu masih ada lagi. Kita tak lawan. Apa yang perlu ialah kita terus memberi, kemudian kita lawan rasa takbur tu, jangan dia hinggap lama-lama di situ, Jadi cara macam mana nak lawan rasa takbur? Lawanlah. Itu je, tak adalah caranya. Lawan rasa kita kerdil dan rasakan, dengar, supaya kita rasa tidak ada takbur. Apa yang kita berikan itu, ini saya nak pegang. Kadang-kadang kita memberi pada semiskin, jangan kita kata kita memberi pada semiskin. Ada kalanya kita memulangkan hak semiskin. Kerana harta itu amanah, dan dalam hadis-hadis mengatakan bahawa ada hak si miskin, ada hak orang yang memerlukan dalam harta kita. Jadi artinya waktu kita memberi kepada si miskin, kerana harta itu amanah, artinya waktu itu hakikatnya kita bukan memberi, kita hanya memulangkan kembali hak mereka. Bila kita rasa kita memulangkan hak mereka, mana kita rasa takbur? Macam Ustaz Irwan lah pinjam kereta saya, tiba-tiba Ustaz Irwan pulangkan balik kereta tu pada saya. Takkan Ustaz Irwan kata, wah, saya besar, saya dah bagi kereta pada Ustaz Fahrul. Tak ada. Sebenarnya Ustaz Irwan hanya memulangkan apa yang Ustaz Irwan pinjam pada saya. Jadi ini perlukan satu ilmu, insya-Allah, satu kesedaran dalaman yang kita lihat secara tersirat. Tetapi jangan berhenti melakukan kebaikan hanya kita merasakan bahawa kita belum baik. Sekali lagi saya ulangkan, jangan berhenti melakukan kebaikan hanya apabila kita rasa diri kita belum baik. Yang sepatutnya teruslah membuat kebaikan, kerana itulah usaha kita untuk menjadi orang yang baik, insya-Allah. Alhamdulillah. Baik, kita beri ruang satu lagi peluang untuk pemanggil waktu ini. Mungkin pemanggil terakhir kalau ada, kita beri anda ruang untuk persoalan, pertanyaan secara langsung di talian 03-6205-1500. Tapi mungkin kita terima satu lagi pemanggil sebagai pemanggil terakhir waktu ini. Silakan di talian kita sekarang ni. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, siapa di talian? Silakan. Ustaz Irwan dan Ustaz Fahrul. Saya. Ini Kak Asbiah daripada Kuala Selangor. Hanya nak beri pandangan. Silakan. Dalam apa-apa pun amalan kita jangan lupa untuk bermunajat kepada Allah untuk melakukan setiap kebaikan. Dan kita memohon apa yang kita lakukan itu ikhlas semata-mata kerana Allah. Sebab dalam pengalaman Kak Asbiah sendiri, memang kadang-kadang kita dibisikkan oleh syaitan agar kita
riak, ujub dan sebagainya. Tapi sentiasalah kita memohon kepada Allah dan bermujahadah untuk meneruskan amalan-amalan kebaikan kita. Dan kadang-kadang amalan ini juga dipengaruhi oleh sikap-sikap persekitaran kita. Jadi untuk itu kita hendaklah sentiasa bermujahadah dan sentiasa memohon pertolongan daripada Allah. Itu sahaja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih pada Kak tadi yang telah memberikan sedikit pandangan, dan mungkin kita ni berada di penghujung pertemuan Ustaz. Mungkin ada banyak kita simpulkan sekali Ustaz dengan tajuk yang kita kongsikan pada kali ini untuk para pendengar kita dalam rancangan Islam tu Indah dengan tajuk Mengapa Masih Enggan Memberi. Jadi silakan Ustaz. Alhamdulillah, terima kasih kepada Kak Asiah daripada Kuala Selangor tadi yang memberikan kita satu panduan bagaimana apabila kita nak melakukan kebaikan, kita mesti dinding diri kita dengan doa supaya Allah akan turut serta dalam niat kita tu sebab itu dalam Islam apabila kita nak buat baik saja bermula dengan bismillah. Kemudian selain daripada itu Islam juga mendidik diri kita apabila kita nak baca Quran. Dalam Quran kata bacalah ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sebenarnya bukan saja untuk membaca Al-Quran, begitu juga solat ke, begitu juga sedekah ke, begitu juga dalam kita nak macam ni kita nak adakan tazkirah ke, nak memberi tazkirah dan sebagainya, kita kena ta'awuz. Maksudnya kita lindung diri kita daripada a'udzubillahi minasyaitanirrajim supaya syaitan jangan turut serta dalam niat kita ni. Jangan ada riak, ada wujud, semua tu datang daripada godaan-godaan dan bisikan-bisikan syaitan. Dengan ta'awuz mudah-mudahan terhindar. Kemudian dengan doa sebab tu kalau kita tengok ustaz-ustaz kita bila dia nak berceramah panjang dia punya doa awal tu, subhanaka la ilma lananya dan sebagainya semua itu sebagai satu peninding awal. Kemudian perjuangan kita bukan saja di awal tetapi di pertengahan dan sampai ke hujung. Kita yang Kak Aisyah tadi sebut mujahadah. Berterusan mujahadah, dah doa dah ta'awuz dah, tetapi dia datang juga ini yang dikatakan kita bermujahadah, berterusan bermujahadah. Insya-Allah Allah sayang kepada kita, sebab itu Allah dah janjikan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Siapa yang bersungguh-sungguh di jalan kami, bermujahadah di jalan kami, akan kami tunjukkan jalan-jalan kami. Jadi itulah sebagai respon dan sebagai kesimpulannya kepada perkongsian kita pada pagi ini, mengapa kita masih enggan memberi. Soalnya ialah soal memberi ni bukan soal datang daripada luar, bukan soal kita ada, bukan soal material, tetapi soal hati. Yang dikatakan memberi ini adalah sifat yang datang daripada sifat kasih sayang. Kalau tidak ada kasih sayang, kita tidak mungkin boleh memberi. Dan bila kita telusuri pula apa yang menimbulkan kasih sayang sesama manusia hanya timbul apabila ada iman kepada Allah. Jadi kita boleh memberi kalau ada kasih sayang, dan kasih sayang itu hanya ada apabila ada iman kepada Allah. Jadi marilah kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan akrab dan juga dengan cuba berdekatkan diri kepadanya. Akhir dengan itu akan timbul kasih sayang sesama manusia, dan apabila timbul kasih sayang sesama manusia, alasan-alasan untuk kita enggan memberi itu dapat kita atasi, insya-Allah. Orang yang paling banyak memberi, orang yang paling tinggi kasih sayangnya, dan orang yang paling tinggi imannya kepada Allah. Sekian, wabillahi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Ustaz Fahrul, juga kepada rakan-rakan kita yang telah pun mengutarakan persoalan sebentar tadi. Semoga dapat jawapan yang terbaik daripada Ustaz. Dan juga seperti biasa, terima kasih kita ucapkan kepada Encik Zulkifli alias pencatat majlis ilmu kita untuk pagi ini. Terima kasih. Alhamdulillah, seperti biasa dapat memberikan sebanyak panduan untuk mereka yang mendengar rancangan ini. Dan pastinya juga untuk anda jangan lupa penulisan untuk tajuk yang kita bawakan pada kali ini nantikan dalam akhbar berita harian pada hari Rabu minggu harapan. Dan insyaAllah kita bertemu lagi di lain siaran. Terima kasih banyak Ustaz. Sama-sama. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.